السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الْإِنسَانُ <laughs> أَنَّىٰ حي على الفلاح إن الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد. وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنتي الى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز من اتقى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wahai hamba-hamba Allah bertakwalah kita kepada Allah azza wa jalla dengan sebenar-benar hendaklah kita takut kepada Allah bertakwalah kita kepada Allah dengan melaksanakan perintah Allah dan menjauhi segala perkara yang dilarang oleh Allah azza wa jalla para jemaah sekalian alhamdulillah hari ini 12 Januari 2024 bersama dengan 30 Jumaat al-Akhirah 1445 tajuk yang diberikan perbincangan pada kita kesin, kesinambungan daripada khutbah yang lepas iaitulah melahirkan zuriat yang berkualiti bermula dengan menunaikan hak-hak janin yang masih dalam perut dan sebelumnya terjadinya janin dalam siri yang lepas Tuan-tuan telah dengar khatib telah mengucap 22 kali ataupun lebih terima kasih kepada ibu bapa. Kita yang ada mak yang masih hidup khidmatlah kepada mereka sebelum mereka pejam sebelum menghembuskan nafas terakhir. Kita yang ibu bapa sudah berada dalam kubur sentiasalah mendoakan mereka supaya Allah Ta'ala lapangkan kubur mereka menjadi taman surga Allah curahkan rahmatnya kepada mereka sentiasa dan mulut kita sentiasa basah Rabbi ghafirli wali kama rabbayani sarira Ya Allah ampunkanlah dosa dia ibu bapaku berilah rahmat kepada mereka sebagai mereka telah memberi kasih sayang kepada ku waktu kita kecil mudah-mudahan motivasi yang disampaikan dalam siri yang lepas lebih 20 kali Terima kasih kepada ibu bapa memberi kesan kepada jiwa anak-anak biiznillahizza wajalla. Anak tidak nak ulang balik khutbah, cuma nak sambung hari ini iaitu tugas dan tanggungjawab kita mendidik anak-anak bermula dari mana? Bermula dari memilih ibu yang baik. Sebab kalau kita salah pilih ibu, Bermakna kita pilih sarang yang tak betul. Takhayyarun linu tafikum Pilihlah sarang untuk letak air mani kamu Fa innal irqa dasas Sebab keturunan orang itu ada kalanya memberi kesan kepada anak cucu Jadi para jemaah sekalian Mendidik anak bermula dari memilih ibu Bagi orang perempuan memilih bapak Maka dalam siri ini kita kena kenali beberapa hak kepada janin Beberapa hak anak-anak setelah dikandung oleh ibu Dan akan diikuti dengan beberapa hak setelah anak dilahirkan Biiznillahi Azawajalam Maka pada khutbah hari ini akan memberi kepada kita Pemikiran tentang ayat Al-Quranul Al Karim Surah Al-Qiyamah ayat 36 hingga 39 auzubillahi minasyaitanir rajim ayah sabul insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan mim mani yumna thumma kana alaqatan fa khalaqa fasawa, sawwa fa ja'ala minhu zawjayni dhakara wal unsa apakah manusia mengira dia akan dibiarkan begitu saja tanpa pertanggungjawaban Bukankah dia asalnya hanya setitis mani yang ditumpahkan ke dalam rahim? Kemudian mani itu menjadi sesuatu yang melekat lalu Allah menciptakannya dan menyempurnakannya lalu dia menjadi darinya sepasang lelaki dan juga perempuan itulah kuasa Allah Azza wa Jalla. Maka dalam khutbah ini para jemaah sekalian kita telah diberi tajuk yang begitu baik iaitulah bagaimana kita nak memahami keadaan janin dan apakah tanggungjawab ibu bapa terhadap mereka. Para jemaah sekalian, janin tempatnya dalam rahim ibu dan setiap manusia akan melaluinya kecuali datuk kita Adam dan Hawa. Termasuk Nabi Isa AS dikandung oleh maknya Sayyidah Maryam. Maka Allah Ta'ala sebut dalam surah Najmi huwa a'lamu bikum iz ansha'akum minal ard wa iz antum ajinnatum fi butuni umhatikum Allah lebih mengetahui akan keadaan kamu semenjak dari menciptakan kamu berasal dari tanah tu ayah kita Adam dulu Dan semasa kamu berupa anak yang sedang melalui pelbagai peringkat kejadian Dalam perut ibu suratun Najmi ayat 32 Dalam rahim Allah yang memelihara dan membentuk manusia Hualadzi yusawwirukum fil arhami kaifayasha Dialah yang membentuk rupa kamu dalam rahim mak kamu Sebagaimana yang dikendaki oleh Allah Surah Ali Imran ayat 6. Kita tak nak bentuk. Kita kalau boleh bentuk ana buat analogi mudah. Payuh nak siap janin. Kalau lah kita boleh bentuk anak kita. Ayuh kata aku nak anak laki-laki. Mak kata anak perempuan lah buat kawan kat dapur. Akhir kali baloh tak sesak Hock ni kata nak tinggi. Ah eh, jangan tinggi sangat. Puak-puak kita ni kenik belaka. Pulak. Hak ni kata nak putih. Ayuh dia kata biar nur abahlah sikit kita. Akhir sekali tiga hari tiga malam aduk kepala nak bentuk rupa janin maka Allah Taala kata mu tak sedut mikir huwallazi yusawwirukum bil arham Allah yang bentuk maka kita terimalah apa yang telah ditebut oleh Allah azza wajalla cuma tuan-tuan boleh pilih awal fa innal irqa dassas maknanya keturunan orang tu ada kesan dia kalau nak orang bentuk gini cari macam ni tapi masalah jodoh ni tak ada nak kata dia mari tanpa rancangan awal Bahkan ada orang jumpa seminggu kahwin, ada jumpa sebulan kahwin, ada yang bertunang tiga tahun tak kahwin. Kuasa Allah mengatasi segala-galanya. Kemudian bila berada beberapa hari dalam perut mak, Allah perintahkan malaikat meniupkan ruh dan nyawa kepada manusia dan ditetapkan rezeki dan ajalnya sebagaimana firman Allah Taala wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma dan kami pula menetapkan dalam kandungan rahim ibu yang mengandung itu apa yang kami rancangkan hingga ke suatu masa yang ditentukan dilahirkan sama ada sembilan bulan ataupun kurang suratul hajj ayat lima para jemaah sekalian Islam telah memberi panduan dan menetapkan bahawa di sana terdapat hak-hak janin yang terlebih dahulu perlu ditunaikan oleh manusia bagi memastikan zuriat yang bakal lahir nanti adalah mengikut acuan Islam dan sempurna penjagaannya di antaranya. Yang pertama, hak janin dalam memilih ibu. Ha ni. Kalau hak tak bini lagi, saya semak calon-calon yang akan dipinang. Ini merupakan hak utama janin dalam memilih ibu yang baik yang akan mengandungkannya dan kemudian membesar serta mendidiknya. Sekiranya ibu memelihara dengan baik, maka selepas kelahiran juga akan dijaga dengan baik biiznillah. Sekiranya janin ini tidak dijaga dengan baik, maka setelah kelahirannya nanti akan mengundang keburukan. Oleh itu perlulah memilih ibu yang salihah dan baik akhlaknya mengikut keadaan masing-masing jangan pula pergi cari hok pelik-pelik akhir sekali tak nak pakan tak nikah tak bini pas bila kita kata itu pun melampau juga kita tak baik mana duk cari bini hok baik-baik berdoa susrah juga kita jadi kita orang panggil berpadam lah. Arak kata mud rijelak ala qadri lihafik holo kaki ikut saiz limut bahasa Melayu kata beli baju ukur badan kata orang baik yang kedua hak janin memilih bapak yang baik Anak yang baik adalah dari bapak yang baik dan soleh. Setiap janin mempunyai hak untuk mendapatkan bapak yang soleh, bertakwa dan berakhlak mulia. Firman Allah Taala: Wakan Abu Huma Saliha. Bapak mereka adalah orang soleh. Ini cerita Ashabul Kahfi yang kita baca hari ini, hari Jumaat. Iaitulah ketika Nabi Musa dengan Khidir nak pergi baiki tembok dua orang anak yatim. Allah kata wa kana abuhuma salihah bapak mereka orang soleh. Setengah ulama tafsir kata bukan ayah dia saja, tok dia yang ketujuh soleh. Cucu, cici, mendapat tempias kesolehan anak itu. Jadi kalau kita nak anak cucu kita soleh, kita tok ayah, kita tok ye, kita tok nenek, opah jadi orang soleh. Insya-Allah cucu akan menurun kesolehannya biiznillah azza wajalla. Kalau tidak khutbah ni panjang saya hurai tajuk ni, tapi oleh kerana masa kita terhad tuan-tuan boleh tengok dalam buku yang saya usaha ni di bawah dalam buku ni ada dua tajuk satu dia panggil hak ibu bapa macam siri khutbah yang lepas yang dibaca oleh khatib dan hak anak-anak setelah dikandung dan dilahirkan dalam buku ni sangat menarik tuan-tuan kalau tak nak dengar tak nak baca boleh tengok dalam kuliah yang saya sampaikan di bawah syarah kepada kita ini hak ibu bapa siri yang berikutnya hak anak-anak kita dengar InsyaAllah tidak ada air mata yang tidak mengalir kecuali hati yang sudah mati tak sayang pada mak ayah itu saja yang kita boleh katakan yang ketiga hak janin yang ketiga agar dijauhkan dari syaitan sejak dari awal syaitan adalah musuh utama manusia yang akan berusaha menyesatkan manusia sejak permulaan benih lagi dan ketika berlakunya persetubuhan antara suami isteri oleh itu Islam mengajar kita membaca doa yang di, agar dijauhkan dari syaitan yang dirjam. Allah menggambarkan hal ini dalam peristiwa ibu Maryam iaitulah anak kepada Imran. Firman Allah Taala wa inni sammaituha Maryam wa inni u'izuha bika wa zurriyataha minasyaitanir rajim. Aku namakan dia Maryam dan aku minta berlindung denganmu ya Allah anak aku ini zuriat aku ini daripada dikacau oleh syaitan maka cara ayat ini surah al Suratu Imran ayat 36 37 jadi di antara cara kita kena baca doa sebelum melakukan persetubuhan dah mula pegang isteri itu mula dengan doa dulu jangan duduk mai uh, tak tukalu, kalau tidak syaitan akan berada bersama dalam peristiwa yang bersejarah itu wal iazbillah doa tu ada dalam kitab perisai muslim tentu boleh ambil ya perisai muslim saya dah bagi free percuma pdf sudah ada yang cetak pun ada tuan-tuan boleh cari secara dan amalkan hak janin yang keempat hak janin bahawa bapaknya berniat kerana Allah kita nak, nak kahwin ni kenapa? kerana nak baik nafsu kenapa nak anak? sebab kita nak penerus zuriat supaya lepas kita tua ada orang tolong cana tolong jaga kita lepas kita mati ada orang doakan kita harta yang kita cari turun kepada anak-anak dan anak-anak kita didik menjadi orang yang soleh supaya mereka menjadi pejuang Islam yang akan mempertahankan agama ini yang akan menyebarkan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bukan niat untuk bangga-bangga kemegahan dan kemasyhuran anak aku comel anak aku hebat anak aku tua anak aku ni la tapi kita didik kita cari anak semata-mata kerana kerana nak mencari zuriat yang soleh Jani yang lahir itu hendak diniatkan untuk dididik mentaati Allah <coughs> sebagaimana yang didoakan oleh orang-orang yang saleh. Firman Allah Taala dalam surah Al-Imran ayat 38. Hunalika da'a ZAKARIYA rabbah. Qala rabbi habli min ladunka ZURRIYATAN thayyibah innaka samii'ud du'a. Ketika Nabi Zakaria berdoa kepada Tuhan katanya. Kalau kita nak ambil nak jadikan doa bermula di sini. Bermula di kalimah Rabbi. Rabbi habli min ladunka dzurriyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Wahai Tuhanku, kurniakanlah kepadaku dari sisimu zuriat keturunan yang baik. Sesungguhnya engkau sentiasa mendengar, menerima doa permohonan. Nah, bagi yang sudah kahwin, doalah ini yang tak ada bini pun boleh doa supaya Allah Taala berikan kepada kita zuriat yang salih, yang baik melalui ibu yang baik ataupun yang perempuan melalui bapa yang baik biiznillah wajalla boleh doa dari sekarang sampai ke bila-bila tu ayah kata saya nak doa juga boleh ustaz naam biar boleh cucu cicit kita yang baik jangan salah faham pula setengah orang tua kata tak boleh doa dah ustaz kalau kita doa ni ke macam nak bini lain kita kata lah jangan duk salah faham doa Rabbi habli min ladun zurriyah. Zurriyah ni bukan anak saja. Cucu, cici, ciak, cik. Semua termasuk. Kita doakan pada hari ini hari yang mulia. Rabbi habli min ladun ka tayyibah. Inna ka doa. Ya Allah anugerahkan kepada kami. Anak, cucu, cici yang baik. Engkau lah yang maha mendengar doa. Amin ya Rabbal Alamin. Para jemaah sekalian. Memohon zuriat yang baik. Bererti ia menjadi permata keluarga. Dengan mentaati Allah berbakti kepada ibu bapa dan mempunyai akhlak yang mulia. Isteri Sayyida apa ni Imran bernazar. Anak yang bakal dilahirkan adalah seorang yang dapat berkhidmat kepada agama di Baitul Maqdis maka dia doa iz qalatim raatu imran rabbi inni nazartu lakama fi batni muharrara fatqabal minni. Isteri Imran kata wahai Tuhanku sungguhnya aku nazarkan kepadamu anak yang ada dalam kandunganku sebagai se bebas. <tuh> dari segala urusan dunia untuk berkhidmat hanya kepada mu di Baitul Maqdis maka terimalah nazarku ini cuma dia tak sebut anak laki-laki ke perempuan ha, jadi bila tiba-tiba dia terima anak perempuan wa unsa, Ya Allah aku ingat anak laki-laki rupanya anak perempuan nak khidmat di masjid sukalah dia anak perempuan maka ada orang yang jaga dia yang pentingnya bagi dia berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Anak-anak adalah kurniaan Allah yang perlu dididik dengan tujuan untuk mentaati Allah dan berkhidmat untuk agama. Ini kita di awal tahun, awal tahun 2024 tapi hujung tahun pengajian. Lepas zaman Covid ini berubah. Dulu hujung tahun, hujung tahun. Lepas ini hujung tahun pengajian di awal tahun uh, apa ni miladi. Tuan-tuan pilihlah di mana ke tempat nak letak anak. Di pondok kita ini, Alhamdulillah, ada dua sistem pengajian yang kita buka. Yang pertama tahfiz, tahfizul Quran. Yang anak kita ni kena hafal Quran 30 juzuk biiznillah azza wajalla. Sudah ada beberapa puluh orang yang khatam di masjid kita ini Alhamdulillah. Dan juga kalau yang tak nak nak gi tahfiz, dia boleh masuk aliran pondok biasa. Pengajian sama, yang bezanya hak ni hafal Quran, yang ni hafal beberapa surah saja. Jadi peluang ada pendaftaran telah dibuka. Tuan-tuan boleh ambil borang di pejabat kita dan hantar mari. Alhamdulillah, banyak kelebihan yang keistimewaan yang kita letak di pondok kita ni. Yang pertama, duduk mengaji secara tarbiah di sini. Yang kedua, pelajaran kita pagi sampai ke malam. Tak ada kerja lain, kerja kita didik pelajar-pelajar kita ni. Alhamdulillah, mudah-mudahan kita dapat melahirkan zuriat yang baik kepada kita dan kepada ketuan-tuan yang ada anaknya di sini. Atau di mana-mana sekolah yang lain. Yang penting, pilihlah cara hidup ke arah mana kita nak tuju anak kita biiznillahi azza wa jala. Yang kelima, hak janin untuk hidup. Hak janin untuk hidup adalah hak setiap manusia dan dikenakan hukuman kisos bagi orang yang membunuhnya. Siapa dia bunuh janin, boleh bunuh dia. Allah SWT mencela orang yang melakukan perbuatan sebut dan membunuh anak perempuan kerana diyakini boleh mendatangkan keburukan kepada keluarga ataupun takut rezeki terhalang itu semua itu amalan jahiliah yang telah dihapuskan oleh Allah Azza wajalla sebagaimana Tuhan sebut dalam suratul an'am ayat 140. Maknanya kalau janin sudah lekat jangan pergi gugurkan. Jangan gugur. Terimalah dia sebagai anugerah Allah kepada kita. Ini setengah maayah ni Allah bukan bukan nak gugur. Jangan. Kita tak tahu apa yang Allah nak anugerahkan. Anak mana yang bermanfaat kepada kita setelah kita tua ataupun setelah kita mati. Wallahu alam. Jadi Allah Taala bagi rezeki ambil. Yang keenam, <coughs> hak janin untuk mendapatkan rawatan dan ubat-ubatan. Ibu-ibu yang mengandung dinasihatkan tidak membawa barang-barang berat yang boleh menggugurkan kandungannya. Janin adalah amanah di tangan ibunya untuk dijaga sebaiknya dan menjauhkan diri daripada perkara yang memudaratkannya seperti minum arak, merokok dan makan ubat-ubat yang berbahaya semata-mata nak gugurkan janin. Biasanya orang hak nak gugur janin ni hak, hak tak bini bin hak hok tak lelaki. Dia malu ke orang maka kalau dia gugur bermakna dia dosa dua kali. Dosa zina, dosa bunuh anak yang telah dikandungnya. Waliaz billah jangan bermudah-mudah. Yang ketujuh hak janin untuk mendapatkan nafkah. Islam secara jelas telah meletakkan tanggungjawab kepada suami menyara janin dari segi pemakanan dan tempat tinggal sebagaimana firman Allah Taala dalam surah An-Nisa ayat 34 iaitu Allah perintahkan kepada ar-rijalu qawwamun 'alan nisa orang laki-laki yang menjadi ketua pada wanita dan dia kena beri rezeki kepada anak-anaknya dalam surah Al-Baqarah 233 wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf dan kewajipan ayah menanggung nafkah makanan pakaian mereka dengan cara yang sepatutnya ayat ini ana tak panjangkan huraian sebab kita dah hurai panjang dalam tafsir Surah Al-Baqarah Baru ya pada bulan yang lepas Kita kata Alhamdulillah Dan semalam kita telah khatam 96 siri kuliah Tafsir Surah Al-Baqarah Lengkap playlistnya dalam Youtube Tuan-tuan boleh belajar Yang tak sempat hadir Boleh mengaji Jangan tak mengaji Yang ke-8 Hak janin dalam nasab keturunan Islam menentukan bahawa uh, Hak janin dinisbahkan kepada bapaknya Yang telah berkahwin ini berdasarkan firman Allah Taala dalam suratul Ahzab ayat 5, "Ud'uuhum li'aba'ihim huwa aqsatu 'indallah." Nelah kamu kena serahkan anak itu, nasab keturunan anak itu kepada bapa mereka yang sebenar, jangan letak pada bin orang lain. Ini sekarang masalah kita hari ini, masalah dia ambil anak angkat, lepas tu dia buat bin ke dia, lepas tu ini ini di antara perbuatan yang tidak baik. Maka para jemaah sekalian jangan bermudah-mudah dengan keturunan orang dosa besar kalau tidak bertobat. Baiklah para jemaah sekalian, marilah sama-sama kita berusaha mempertingkatkan ilmu dan pengetahuan terhadap hak-hak janin yang perlu dijaga dan diberi perhatian. Sesungguhnya apa yang telah Allah SWT nyatakan dalam Al-Quran itu tidak sia-sia, melainkan terkandung di dalamnya rahsia dan hikmat bagi hambanya yang berfikir, bagi memastikan lahirnya zuriat yang kuat dan berkualiti, Semestinya bermula dari benih yang baik, dari pasangan suami isteri yang baik, biiznillah azza wajalla, kemudian dididik dengan cara yang baik, maka insyaallah kita akan selamat. Jadi tuan-tuan boleh baca dalam kitab Keindahan Islam ini tentang hak ibu bapa dan hak anak-anak. Mudah-mudahan kita dapat menunaikan dua-dua tanggungjawab yang besar supaya kita bertanggungjawab di hadapan Allah Azza wa Jalla sebagaimana Nabi telah mengatakan kullukum mas'ulun an ra'iyatihi semua kita akan dipertanggungjawabkan oleh Allah orang-orang yang di bawah jagaan kita ataupun orang yang dipertanggungjawabkan kepada kita jadi sama-samalah kita bertakwa kepada Allah jaga hak ibu bapa yang masih hidup cara hidup yang sudah mati dengan cara mati kita khidmat pada mereka selagi hayat di kandung badan jaga hak anak-anak bermula daripada janin memilih ibu, memilih suami dan waktu dia kecil jaga anak jangan lupa hari ini kita sudah berada di akhir Jumad dan akhirah bermakna besok satu rajab telah berlegar di alam maya dalam grup whatsapp sudah berlegar esok satu rajab siapa dia bagi tahu rajab mari esok pahalanya sekian-sekian tuan-tuan letak dalam kepala satu je tidak ada hadis sahih yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang memberitahu kedatangan bulan sekian-sekian pahala sekian-sekian tidak ada kalau masuk dalam WhatsApp group delete jangan disebarkan. Alhamdulillah ana telah terang banyak kali Al Imam Al Hafi Ibnu Hajar telah menulis sebuah kitab nama dia Bayanu Ma apa ni Bayanul Ajab bi bima warada fi fadli Rajab. Ha, ataupun nama yang diberikan uh, menyatakan keajaiban kepada perkara yang disebut tentang bulan rajab jadi bulan rajab ni bulan yang mulia salah satu daripada bulan haram tapi telah dicemari dengan hadis-hadis palsu yang disebarkan dan amalan-amalan yang direka sendiri oleh orang maka tuan-tuan yang berhati-hati tak usah share di facebook, tak usah share dalam grup cukuplah dalam bulan rajab ni kita beramal banyak kita teruskan ibadat kita yang sedang kita sudah ada jangan duduk rajin-rajin menyebarkan nyebarkan benda yang tidak sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain sentiasalah kita selawat kata Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam Quran inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima